Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi singgah di channel Mr. Tumin. Ini merupakan video saya yang pertama dalam siri YouTube saya. Dan saya ucapkan salam perkenalan kepada semua teman-teman yang sudi melihat video saya. Dan tak kira di mana teman-teman berada, semoga kita boleh berkongsi pengalaman dan pengetahuan. Dan video-video saya mengenai remote control car dan juga perkara-perkara berkaitan dengan usaha untuk kehidupan. Jadi untuk perkembangkan lagi video-video saya yang akan datang, jangan lupa lah teman-teman subscribe, komen dan share. Semoga akan bersemangat untuk saya terus berkarya dalam menghasilkan video-video di YouTube. Dan video-video saya berkaitan dengan aktiviti remote control di kawasan dataran, di keluar, di kawasan gunung dan juga di kawasan-kawasan pantai, dan juga perkara-perkara dengan usaha-usaha kehidupan. Jadi saya ucapkan terima kasih kerana terus menonton. Dan kita tengok apa yang saya baru beli hari ini. Truck superior power, battery operated. Ni JENTERA dia. Kita tengok sebelah tepi sini. Dia ada remote control, remote control. Dia menggunakan frekuensi 2.4G, remote control model 2.4G. Ni JENTERA. JENTERA ni boleh berpusing 360 darjah. Remote control 360 darjah. Remote control, kita tengok belakang dia. Ini ada ditunjukkan gambar rajah remote control. Ada dua joystick, dia boleh berpusing 360 darjah. Ada joystick tolak ke depan untuk bergerakkan. Di sini ada dua button di kanan kiri joystick. Dia digunakan untuk pergerakan shovel ke atas dan ke bawah. Juga JENTERA ni ada lampu. Joystick di sebelah kanan dia digunakan untuk berpusing ke kanan atau berpusing ke kiri. Dan joystick sebelah kiri untuk pergerakan ke depan dan juga ke belakang. Di sini ada tunjukkan rajah macam mana nak recharge bateri. Baterinya adalah 500 ampere 6 volt. 500 ampere 6 volt, dan disertakan charger. Antara bateri dan charger connected, dan jadi kita boleh gunakan pada plug. Dan untuk remote control menggunakan 3 bateri 1.5, 3 bateri AA. Untuk remote control 3 bateri AA size. Ini adalah antara maklumat penting yang ada pada packing superior power truck. Okey. Ini yang disertakan adalah remote control dia. Ini joystick dia. Satu
boleh tolak ke depan, ke belakang, tolak ke depan, ke belakang. Ada button ni dan juga button di kanan kiri. Jadi ini gunakan untuk ke depan, ke belakang, dan ini untuk belok, dan ini untuk pergerakan shawl, kanan kiri. Dia belakang ada ditulis, kita buka skru ni, kita boleh keluarkan bateri lah, di sini. Jadi ni dah dimasukkan bateri dengan frekuensi 2.4G. Ni bateri untuk jentera tersebut. 5 bateri, rechargeable bateri. Ni charger untuk charging bateri ni. Kita akan charging bateri ni dulu, baru boleh gunakan jentera truck super power ni. Kita charging bateri dulu. Power. Remote control battery operated. Bateri ni kita dah charging tadi, charging 3 jam. Jadi kita lepaskan daripada charger, kena tekan sikit, tarik. Dan kita akan masukkan dalam jentera kita bawah. Buka skru dia, buka penutupnya. Kita cantumkan dengan yang dalam jentera ni, Kita tengok lubang connection dia, kita cantumkan. Paling pendek ni. Cantum. Kita masukkan. Pasang tutup dia. Pasang balik screwdriver ya, skru dia, di skru supaya tak cabut. Switchnya ada di bawah sini ya. Jadi kita onkan switch dia. Kita reverse kan. Kita gunakan switch yang di depan.
reverse ke depan. Itu kita cuba di lapang ya. Inilah caranya. Ini dalam keadaan cahaya tak begitu terang, jadi kita nampak lampu dia. Kita dah charge bateri ni untuk jentera ni menggunakan charger ni. Kita charge selama 3 jam dan bateri itu dah dimasukkan di dalam jentera ni. Dan tadi kita telah buat first drive, pusing-pusing di dalam rumah, dan kita juga dah try dalam keadaan cahaya yang kurang terang untuk melihat kesan lampu-lampu jentera ni. Jadi kita akan aturkan aktiviti power truck ni dengan jentera-jentera yang lain. Mungkin dia akan buat outdoor di kawasan dataran, di kawasan pertanian, dan juga mungkin kita akan aturkan di kawasan pantai untuk aktiviti yang akan datang. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.